Apakah itu? Ada dolphin. Ada dolphin. Ah, dolphin, dolphin. Oi. Oi, besar, besar bagong. Bagong, tangguk, tangguk. Tangguk, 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 jangan jek, jangan jek, jangan jek. Tangguk, tangguk, tangguk. Tangguk, tangguk. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Manzi Digi. Ucapkan beribuan terima kasih kepada semua yang menonton channel ini dan juga yang baru menjumpai channel ini. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Okay, untuk minggu ni kita beraktiviti sekali lagi di Kelong Bumbung Hijau. Okay, hari ini seramai 7 player, sepatutnya 8 seorang tak dapat hadir atas sebab tertentu. So, update hasil akan menyusul selepas ini. Jangan lupa ikuti video ni sampai habis. Jumpa sekejap lagi guys. Saya nak pergi set up. Assalamualaikum. Cakap lah. Kena cakap eh? Macam mana? Okay, today. Fighting day. Apa ya? Kita ni tengok siapa yang kena. Ikan pertama sekali. Ada? Eh. Harap rezeki kita dipermudahkan. Pinggan dah sakit. Pinggan dah sakit. Apa ngusi? Tengah bancuh air. Apa ngusi tengah bancuh air? Bancuh air. Ngusi? Aku berlari. Oh, berlari salah. Ada video aku ah. Oh, sangkut. Lepas, lepas sikit. Pari ni, pari ni. Dia masuk dalam ni. Ya. Pari ya. Aduh. Maklong. Maklong. Oh, apa tu? Maklong. Mantaplah. Maklong eh. Maklong, maklong. Maklong. Batu. Siap batu ni ke buat? Ah, package, package. Nasib bukan batu yang aku kenal. Okey, aku punya title dah diambil orang. Huh. Orang pertama dah dapat siap. Ini dia ah. Ambil apa? Ambil apa? Ambil apa? Ambil apa? Pertama. Ada je. Ada. Ni adalah dia. Ah, tengok tengok ni. Ha? Player. Ni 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 ni. Hoi. Eh, jaga kaki. Masuk badan ni lah ni. Dia buat prank ke? Masuk badan ni. Oi, umpan. Eh, jom. Lembut tu, Rod. Patral. Oh, saya rekod, saya rekod. Ah, rekod, rekod. Eh, semua longgau. Okey, aku datang dekat lah. Tuker. Tuker, ma. Tuker. Alhamdulillah. Allah masya Allah. Saya kira Muhammad. Allah bagi tukar. Allah akbar. Pai, pai, pai. Pai, ada barang. Pai, ada barang. Pari gorgon. Ha, pak. Ha, para. Tak jaya. Pari gorgon. Ya, baby gorgon. Wop, wop, wop. Wop, wop. Pari, pari. Tak bunyi.
Alah, lepas juga. Oh, ada lagi, ada lagi. Oh, bayi, bayi. Dek longgau. Oh. Oh, bunyi. Oh. Dek bunyi, dek bunyi. Oh, saiz. Oh, payah lah. Saya, payi, payi. Oh. Cuba pipi lah. Bukan payi, cuba pipi. Oh. Oh. Asyik dah dapat cuba pipi lah. Eh, dia orang kat mana? Dia orang kat mana? Oh, lalu jauh sikit. Lalu jauh sikit lah. Oh, jauh mesti. Sekejap dia. Dia nak kerek ambil, dapat ikan. Rom tu mana Rom? Ha? Tong kat mana? Tong tu? Eh, oh tu eh. Bukan uri. Aduh. Oh, kata lipan. Eh, ni apa? Oh, yo. Cepat. Sudah lipan. Sikit lagi tu. Nak jatuh tu. Hitam. Oh. Oh, jatuh. Udah lipat mah. Mana boleh macam tu. Eh, sampai besok tak lepas. Sipu ketam, sipu ketam datang. Tengah dulu kan. Layan sunset sekejap. Tengok ada hasil tak. Bento, bento. Alamak. Sudah ada hasil. Ini apa, kerapu? Ini kan apa ni? Depu. Depu. Sudah mendapat depunya. Depu ada orang makan tu? Ada, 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 ada nak ke? Tak nak, buang. Buang. Seperti ada orang makan tu? Depu. Dia tahu siangnya. Hmm. Dah. Okey, ni rilis. Tak cukup besar. Ikan-ikan tu kau tak kelak-kelak kan? Tak. Tengok apa ni. Dia macam kat ini. Apa ya, apa ni? Ke ala. Oh, you bodoh nama eh. Patut lain macam. Eh, nak ke ni? Nak ke tak nak? Tak, cik. Jadi tak banyak daging. Okey, buang. Disqualified. Ha. Ada, bye. Apa tu? Bye-bye. Ada saiz. Tak tahu apa dia. Dia masuk kepala terang. Nak buat rekod. Kalau tak buat rekod pakai yang biasa. Apa benda ni? Allah. Apa ni? Ha? Allah. Hai. Macam maluklah. Ching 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 ching. Alamak, lampu. Oh.
cabut loceng dulu sempat. Drag glow, drag glow. Drag glow. Betul drag. Kau memang berat. Ulo ho. Mana? Apa tu? Oh, mayong oh. Alamak, siapa punya ni? Ala ketam alah. Mayong. Alah. Hai, kau sangkut pula. Mi. Kau punya apa nama? Hai, kena tangan. Dio. Kau punya ikan ni bukan saya, bukan Aziz. Eh, kena tangan kau. Rimbo tak apa. Rimbo? Rimbo sekali je. Kain. Relax. Wis mayang dulu eh. Oh, yang tengok mana seram. Wah, lagi tahan. Pakai kaki je. Alah, hari ni. Ah. Bakul ni. Jap. Bakul ni, bakul. Apa dia ni? Macam ringan. Macam kecil. Yo. Jom selamat mari. Sudah mari. Mari. Eh, makan dalam masak. Mata kecil je. Alah, kena potong lah. Nah. Asu Adin. Habis mata aku. Top up. Adin. Top up. Tu telan tu. Potong. Potong dekat tong lah. Dekat tong tu potong. Ini siapa je ni? Ada. Nampak. Time pegang tak ada pula. Ada. Tak ada saiz lah. Kecil lah. Kecil. Koci. Cukur. Oh, ya apa benda ni? Ni kecil kecil. Ya Allah. Ada lagi kecil kecil. Oh. Hey, mayong. Ah, ni ada saiz. Oh, mantap. Oh, red glow. Tangguk. Tadi tak ada tangguk. Stand by. Tangguk. Ada. Ada besar. Mana? Tak nampak.
Ah, saya sayang yang tadi ni, yang tadi. Ah, dia naik balik, dia naik balik. Ah, mayong saya sada. Ha, gorgon. Mantap. Sekali lagi gorgon. Tadi angle sana ni, angle sini pula. Kayo, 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 kayo. Laku tu. Kayo. Dah masuk pom ambil ni, ambil tangguk, tangguk, tangguk. Tangguk, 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 tangguk. Dapi ambil tangguk. Oh, mayung kasar, mayung kasar, mayung kasar. Jek, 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 cepat. Mantap. Wow, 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 wow. Sudah mari. Dia sudah mari. Sari dah ngantuk dan tidur eh. Okey, tidur, tidur, tidur. Eh. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Tak payah lu bakal orang. Jalan. Oi. Jalan, jalan. Ha. Aduh, skema. Jauh. Ada lah. Oh, oh, baik. Kenapa ni? Tengok. Tak payah, Jack. Jack. Laju sikit, laju sikit. Bukan tali. Mantap. Tak punya ni? Entah. Amy. Amy. Aduh, owner, owner busy, owner busy. Ni, apa ni? Kerah apa? Dui kerah ke? Duit ke? Duit ke? Oh, owner. Bujung dirul lah. Owner lalai lah. Kita jaga belakang. Duduk bawah. Jack, Jack. One shot. Mantap. Oh. Dur. Mantap. Strike, strike. Meter ikan ni hilang gantuk. Tangguk, tangguk, tangguk. Tangguk, tangguk, tangguk. Alah. Alah, ni ni gulung. Ada, ada, ada. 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 Mayong, mayong. Mayong, mayong. Mayong, mayong. Oh. Mana ni? Ni. Ha, ni Jack je lah. Tepi, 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 tepi. Ya. Sudah. Mayong sudah mari. Jangkau sudah boleh pakai. Ada ikan tu. Oh, ikan. Wow. Oh, yo. Ribut-ribut dia makan. Tuan tidur. Ekor tinggal telan lah. Kurita. Eh, ni. Lama. Lama. Alamak. Oh man. Barang ada, barang ada, barang ada. Oh.
barang ada, makan jangan kau. Jangkau, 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 jangkau. Dia punya. Allah, apa tu? Ada saya, ada saya. Huh, mantap. Ini baru sedap. Pulut, pulut. Dari apa pulut? Pulut. Alah. Ya ni. Alah. Amin. Apa? Ah, boleh, boleh, boleh. Ni ya. Boleh. Eh, ni masak asam nasi. Si asam. Nak solat ni. Eh, sekali. Eh, la ilaha illallah. Dan pemu. Tu pakai tali ni, pakai je ni je. Ha, cukuplah. Kita tak payah nak modal banyak-banyak. Kan. Kita temek ni. Yang ni dia tak terkebang. As-salatu ala nabi. Wow, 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 wow. Betul dia makan ni. Dah bulu. Apa tu? Ah, sorok. Ah, ada, ada. Eh, on, on. On, on, on. Oh, mantap. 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 Oh, hilang sakit pinggang, siok. Hilang memang sakit pinggang. Oh, gemar. Ah, depan, depan, depan. Jangan, pagi, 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 pagi. Jangan bagi kendur. Pagi, pagi. Ah, wara, wara, wara. Tangguk. Kau kau undur. Rekod. Kepala yang ni aku. Okey. Alhamdulillah. Oh, break rekod. Oh, mantap. Jaga. Pakai pinggang ikan ni. Aduh, ya Allah. Ya Allah. Umpan apa tu? Sotong. Okey, kita pergi pai. Eh, dia banyak ni depan ni. Allah, mantap ah. Bu ke tak bu tu? Kalau tak bu. Oh, tak bu. Ha, tak bu. Cek. Potong tu. Ha? Bul lah, angkat lah. Bul eh. Alah. Nampak. Bul. Bu tak apa. Buat sana. Ah, pegang ah. Hilang sikit pinggang. Oh, jap. Ah, jap. Potong tang corner ah. Lagi sana. Gelap pula, lampu aku tak cukup terang. Oh. Selamatkan lu. Klik ke? Apa? Jaga sengat. Tahu abang pegang. Kau pegang. Kan. Tak ada dah berat sangat pun. Lampu atas. Seluruh ke atas. Seluruh muka dia. Bawah sikit. Ah, barulah nampak. Sikit apa sikit. Ah, dah. Jaga. Dah. Kasau. Eh, tak payah nyut-nyut, gulung ah. Gimik. Besar lah. Tebal pipi. Pipi tebal. Tunggu lah kan tebal pipi
Sini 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 sini. Sini. Ah, dah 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 okey okey okey. Oh. Ah, besar bas. Oh, besar bas. Ah. Besar bas. Ni tak apa, ni kecil. Oi, dolphin cak. Mau setup ke ni, Mus? Ni apa ni? Ah. Oh, gorgon, gorgon, dolphin. Dolphin. Aduh, dolphin ah. Dolphin. Mai muka dolphin. Eh. Dolphin ke dolphin? Besar kecil. Alamak, radio kuat lah. Masuk ke cik? Aduh, baby. Baby, baby. Baby, siap boleh tahan. Haa, sini, lalu sini. Lalu sini. Mantap. Belakang ada barang, belakang. Oh, tebal pipi sudah mari. Sudah tebal pipi sudah mari. Patutlah dia rinjuk ke bawah. Okey, okey. Tebal pipi. Ada lah. Tak ada. Weh, ada. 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 Tak tahu lah. Kasau. Pecutan akhir. Tangguh. Kecil tangguh. Kasau ni kasau. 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 Tangguh lah. Stand by. Aku pun tak tahu berapa besar. Mayong lah. Boleh tahan. Ha? Tangguh, tangguh. Tak ya. Eh. Boleh jaga. Oh, saya dapat ini ya? Pre-gip. Hmm, pre-gip. Mayong and pre-gip. Yeah, ada saiz. Pembalasan si pitung. Apakah itu? Apakah itu? Pai, pai. Apakah itu? Adakah dolphin? Adakah dolphin? Ah, dolphin, dolphin. Oi, oi, double. Oh, double siang. Oh, main koto ah. Main tipu. Mus, mus kalah lah. Mus kalah. Kau seekor, aku dua. Tak berbengah. Tengok, Mus. Besar mana, Mus? Tak boleh lawan lah, Adap Mus. Ada, ada kan? Ada? Tahu? Yeah. Tak ada rasa. Rasa batu. Angin, angin pula arus kuat. Tak ada lah, kecil lah. Tu pasal baling kemur. Ay, ada. Tapi tak boleh lawan Mus lah. Wow! Oh, tambah lauk, tambah lauk, tambah lauk. Susah ni, kepala. Thank you.
Apa ni? Dah nak balik, dah nak balik. Tambah lauk, tambah lauk, tambah lauk, tambah lauk. Tambah lauk, tambah lauk. Dah sampai ekor dah, kepala tak ada lagi dah, sampai ekor dah. Alamak. Tambah lauk, alamak dia tambah lauk juga. Tambah lauk. Tak boleh. Tak boleh lawan, tak boleh lawan, tak boleh lawan. Aduh, baru nak mana? Mana kata? Alamak, kata dah simpan dah. Mana kata? Entahlah, ni player. Apa dia? Eh, dah simpan lah. Oh, mantap. Telur tebal, telur tebal. Damu dah tergugat awak. Tadi bateri habis. Sampai tu. Spare tak ada dalam poket. Ada. Hasil mancing malam tadi, semalam. Okey, sekejap lagi, kesun. Depan lagi, depan lagi, depan lagi, depan lagi. Depan, ah tu. Ah, depan, ha, dah. Okey, hasil untuk trip kali ni. Mayong. Paling besar 2.5 kg. 2.5 kg paling besar, yang lain semua duri. Itu saja hasil. Ketam 2 ekor, malong 3 ekor, gelam, yang lain semua ikan api, ikan duri. Mayang. Okey, jumpa lagi. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sampai di sini trip memancing kali ini, iaitu trip memancing di Kelong Bumbung Hijau. Jumpa lagi di next video. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.